Oh, kita dah habis dah. Kita dah habis dah. Jalan je dah habis. Jalan je dah habis. So, tersilap jalan. Kita kena hitung balik ni. Oh, ya ke? Tak terlajak. Patut masuk sini. Okey, Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Kat belakang ni ada juga banyak kereta dia kan. Yang belakang ni dulu kita pernah review, ada pink, kita tak nak review. Tapi kita nak review yang kancil belakang ni. Belum pernah review, so kita review kan. Mana dia? Mana dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam mana? Okey ya? Kita jumpa lagi ya. Macam biasa lah, tak payah intro nama. Nama nak kena lagi. Mungkin ada yang belum tengok video sebelum-sebelum ni. Kena intro. Nama macam betul lah. Dekat semua dia punya windscreen tu semua coklat angin. Ya, nama coklat angin lah. Memang design dia memang itu je memang daripada dulu. Daripada starting Saga lah. Saga tak ada kat sini. Ada kat bengkel. Tengok Saga ada pernah juga. Okey, tapi kan kali ni kita nak review hang punya kancil dia, boleh Boleh. Jom kita review. First kali hang ada 2 biji kancil ni. Ya. Memang minat kancil ke? Minat lah, memang minat dengan kancil. Dia punya, orang cakap, kancil tebu Kancil tebu Dia punya pergi tu lain macam sikit. Sebab body dia kecil Ya. Situ kau boleh belajar lah. Belajar bawa kereta tebu. Alright. Bawa kancil dulu, baru tahu. Tapi kita nak tanya konsep kereta ni. Konsep macam tu lah. Macam sebelum-sebelum ni. Sedap mata memandang, jalan. Barang dingam, masuk. Ngam, masuk. Macam tu lah. Ini pun sama juga. Ambil. Ya. Barang kutip juga. Serius lah. Ada yang baru lah. Ada yang baru lah, tapi kebanyakan yang second hand lah. Cuma kita buat balik yang baru. Bagi dia cantik Bagi cantik. Tapi dia punya style dia mesti kena track look. Track look. Kan? Kita bagian depan dulu. Depan dulu kan. Macam mana hang set up hang punya depan ni? Di depan ni bumper pakai 850 850. Sebelum ni pakai 660. Memang sebelum ni kereta ni set up stand. Dulu masa zaman-zaman dulu. Zaman-zaman dulu. Sekarang pun set up lebih macam stand juga. Dulu waktu stand tu dia tebur tak? Dah tebur. Kira NA kejap, lepas tu masuk tebu. Tapi kiranya dulu lagi lowot dah ni. Ya, lagi chamber depan belakang. Pernah kereta ni masuk outspeed dulu, warna putih. Kalau orang yang follow saya lama, dia nampak lah. Outspeed ni kereta putih. Masa tu saya main clean lah. Semua putih. Okey, bonet depan ni saya kacuk. Bonet kancil, skop I2S, skop panjang kan. Lepas tu yang ni saya tambah sikit bagi nampak dia kancil yang tak mudah kena tipu lah. Kalau original dia? Original dia sampai sini je. Ni macam biasa lah. So yang ni nampak jahat sikit, dia tak senang kena tipu lah. Tak senang kena tipu Selalu dengar orang sikat rambut tepi kan. Ni bagi kancil. Macam Bagi dia nampak jahat sikit lah. Tapi kan satu je fashion dia sama untuk semua dia punya kereta Intercooler dia mesti nampak semua. Dia besar, kita besar pun ada lah spek-spek dia kan. Sesuai tak besar. Kadang orang macam Azia tu pun dah ada juga komen-komen yang negatif kan. Kenapa besar. Kalau tengok tu Satria dengan Azia lebih kurang sama je. Mampu betul? Ke kan. Betul, action saja. Tapi dah komen minta macam tu. So kita bagilah. Adalah kita orang kira-kira dia. Ada kira-kira dia. Bukannya main sarung bukan main hentam je. Okey, selesai kot komen yang orang yang negatif kan. Yang macam ni tepi ni dengan belakang saya buat kat acik lah. Bagi dia nampak macam ada jambang sikit kan. Tak tahu jambang ke tak. Dia punya ni ini yang ni Shopee lah. Shopee tapi custom sikit. Potong dia 3 piece kan. Kalau Shopee datang memang dia datang 3 piece, dia jadi tajam sini. So saya bagi straight. Pakai yang mana ada lah. So lampu saya custom kat Manyung Garage. Asal pomen saya yang buat kancil hijau tu lah. Kita orang meres dulu. Bukan hijau ni, hijau tu. Tapi sekarang dia dah baik dah. Tapi kenapa lampu mata dia sebelah yang tu? Dia memang itulah saya cakap kan. Orang nampak macam tak susah nak kena tipu. Susah nak kena tipu. Aduh. Okey, kalau kita tengok kereta ni, dia selalu bertukar konsep bertukar wajah kan. Kita nak tanya dia, dalam setahun berapa kali dia tukar colour, tukar wajah? Konsep ni mula-mula ada ni wrap ni, saya wrap dekat samput tembok. First kali saya buat, kalau ada yang orang follow saya,
dari dulu. First saya buat yang 2 color ni lah. 2 color ni saya buat first kat adik Aqua. Darwish dekat Kuala Terengganu masa tu event KK. Dan dia pergi lepak kat kedai dia, dia cakap dia nak buat. Kita jalan je lah. Lain daripada lain sikit. Saya dulu buat, dia tak ada macam ni. Dia just separuh. Separuh depan lain. Depan masa tu warna pink. Belakang still warna, tak tahulah nak gold ke kuning ke. Lepas tu dah boring, pergi lepak kat Aqua, and dia buat design ni lah. Ini kali kedua dia buat. Kali kedua Tidak dia buat macam ni juga, tapi warna hijau gelap sikit. Okay. Asal dia warna apa? Asal dia belakang body ni. Yang ni? Yang warna Ini cat lah ni? Ni cat. Oh yelah, kita nampak kat sini ada cat dia lah. Ada cat sikit. Maknanya itu warna body asal dia. Ya, betul. Putih dengan hijau ni wrap. Ya. Putih dengan hijau wrap. Macam dulu Ghost saya buat 2 color je, tapi design yang sama. Cuma yang ni saya buat 3. Nampak macam menarik sikit lah. Rim ni pun saya pakai TE 8JJ ET25. Tayar 165. 165. 50-15. Okey. 15 inci. Disc depan belakang stok lah. Sebab kereta ni tak adalah saya nak buat laju, jangan santai-santai. Santai-santai tu berapa tu? Lock berapa tu? Meter kita tengok meter rapat-rapat. Boleh lah kan. Tapi kalau macam fender dia ada wide sikit ke apa? Ya, saya buat wide dulu, set up stand kan. So saya buat sendiri. Memang semua kereta fender saya buat sendiri. Dulu saya rajin terlebih. Saya R&D sendiri. Alhamdulillah okey. Tak ada masalah. Depan belakang. Kalau kancil asal dia akan petak. Betul. So yang ni saya buat macam kancil main Sepang pun diorang akan buat arch juga supaya corner lagi sedap. So, maknanya dia akan effect dia punya pintu. Ya, pintu dengan fender belakang. Sampai sini lah. Ya, betul. So nampak macam kereta baru sikit lah. Tak ada nampak kereta petak kan. Kancil kan petak belakang. Betul. So yang tu je lah. Dari segi tepi lah. Side skirt ni dia asal dia apa ni, body Saga tapi cutting Evo 3. Evo 3 saya palam ni tak bagi nampak Evo 3 tu lah. Apa kancil pakai Evo 3 punya skirting pula kan. Itu apa pasal? So nak ambil ni sebab dia lagi nampak labur sikit. Labur sikit. So kalau kancil dia nipis sikit. Tapi dari segi ukuran dia saya ambil yang Saga ni lah. Saga lampu petak, bukan suara. Suara dia panjang sikit. Kalau Saga dia pendek sikit. Ngam-ngam memang plug and play untuk kancil. Serius lah. Sebab kancil pun dia pakai Saga selalu pakai kancil punya lips tepi. So yang ni kita pakai bagi ada labuh lah. Universal punya diffuser lah. Tepi. Ni daripada model mana? Yang ni Mazda. Mazda tapi betul-betul ujung memang dia rapat lah. Tapi tak adalah sampai kena body kan. Masih boleh jual lagi lah kereta ni. Tapi takkan jual lah. So yang ni saya dapat kat Aden ni. Siapa main KK dia tahulah. Saya dapat second hand je. Just tu orang cakap bang kutip tu. Just nampak sedap. Dia boleh buka, nanti kita belanja buka. GTV semua sama lah. Macam Azia. Cuma mesti ada. Satria ada lain sikit. Dia lagi lebar. Dia mesti ada GT Wing, dia mesti ada intercooler besar kat depan, dia mesti ada lip dia labur ke depan. Itu dia punya trademark. Kiri belakang macam ni lah. Nak cakap jahat tak jahat, nak cakap comel tak comel. Yang ni memang kancil ada keluar produk ni, tapi fiber lah, saya pakai fiber. Memang orang cakap meja makan ni. Nak lepak-lepak dulu, letak air Nescafe ke, kopi Wanda sini situ, Maggi Cup. Jangan sebut banyak sangat, nanti diorang tak sponsor kita. Tak boleh. Oh betul juga. Lepas tu lampu belakang ni saya ambil kat macam biasalah kat DJJ Autopart. Tengok lampu macam ni pun boleh dapat kat diorang. So korang boleh cari diorang. Tengoklah barang-barang yang mana boleh So pakai. banyak juga barang-barang dapat daripada DJJ. Ya, banyak juga. So yang ni Shopee. Yang ni lah yang saya cakap buat kat Acik tu. Macam Satria, macam semualah. Exhaust, muffler tu lah, besar tu.
Okay, kita tengok dalam tu. Bersih. Bateri dia memang kat sini ke? Bateri kat situ bang. Bateri kat sini Sebab tak cukup modal nak tarik belakang. Aduh, kau yang kecam pula kan. Ni saya pakai dashboard Opti. Ini pun saya dapat kat Din je tempat. Nampak? Kira baru lagi ke atau dah lama? Saya pasang ni tahun lepas lah. Tahun lepas lah? Tahun lepas. Okay, Dia plug and play juga. Dia tak ada potong-potong, cuma kena buat bracket sikit je. Sebab apa saya pakai ni? Sebab dia kancil kan, aircon dia ke dalam lagi kan. Betul. So kalau Opti ni dia ke depan sikit lah setelah aircon tu. Kalau tak nak tukar dashboard L5, kita pakai yang ni. Kalau nak beli songkok dia tu, boleh tanyalah player-player KK berapa duit. Baik kau beli dashboard ni. Cuma dashboard ni tak adalah mahal sangat sebab dia tak ada walnut. Dia betul-betul ada spek dia. Yang walnut tu lagi mahal lah. Kalau yang ni berapa harga? Yang ni nanti kita cerita. Tak apa, tanya dia. Nanti boleh WhatsApp saya. Tapi daripada beli songkok tu, baik beli ni. Baik beli ni. Oh, nampak sangat lah. Songkok tu lagi mahal. Ya. Faham tak kat sini kan? Faham. So, dalam yang tu je lah. So, seat saya dapat dekat Brejo. Dia ni pun kaki sembelih KK. Lagipun dia sembelih pun member saya punya kereta. Dulu saya ayat nak beli seat ni, dia tak jual. Lepas tu dia sembelih satu kereta. Terus saya beli kat Brejo Otopark. Dia kat Kedah. Boleh cari lah. Dia yang KK mesti kenal dia. Sebab dia banyak potong kancil lah. So complete lah. Complete depan belakang. Baru siap balut. Dia asal ni si L2S ke? Tak silap saya lah. Lepas tu dia balut dekat ni yang macam seat belakang saya kat Azia tu. Kat Ahmad Kimi Cushion lah. Okey. Kat Penang. Kat Penang juga. So dalam yang ni atas ni buka dia. So memang belanja lah. Kau nampak? Nampak tak? Ini orang belakang pun boleh keluar kepala. Ya, betul. Tapi tak boleh keluar sangat. Kena kalau kereta berhenti boleh lah kita keluar bagi anak keluar kan. Kalau kereta jalan tak payah. Kereta jalan tak boleh lah. Sekarang zaman viral kan. Betul. Itu je lah. Okay. Yes. Okay, nice. Meter 6 beradik. Cuma kereta ni tak ada kapit dadu. Kira tak cukup starter pack lagi lah. Dia kecam saya alim. Bismillahirrahmanirrahim. Kancil memang suka. Saya tengok yang apa? Cermin panjang. Cermin panjang kan? Cermin panjang. Yang masalahnya kereta ni tak adalah besar sangat. Cuma bila kita bank clean kan, tinta tak ada apa semua, nak bagi nampak besar tu kan. Letak cermin banyak sikit, nampaklah besar. Macam kat rumah, kalau orang nak rumah dia kecil, dia nak bagi nampak besar. Dia tak cermin. Betul. Sama je kancil, geng-geng. Cuma yang ni bukanlah ori, yang ni saya custom sendiri. Custom dia custom sendiri. Kalau ori dia lain sikit. Alright. Enjin dia dah berapa kali tukar? Sekali tukar je. Sekali tukar. Kira dulu nak kosong carburetor. Lepas tu terus tukar ni. Modified tak banyak sebab jarang nak kira naik ni, nak belanja je kereta ni. Tak ada nak race sangat pun. Tak ada nak laju sangat lah. Tak nak. Tapi laju juga. Boleh lah, just nice. Orang cakap. Power mesti kena ada kan? Ya, power. Tak ada lah nak tutup aircon lah, nak potong. So yang ni saya buat piping. Yang ni dah siap beli lah piping. Piping yang second hand. And then terkulis saya beli lain lah. Yang tu je lah, saya tak tebur pun, saya pakai yang biasa. Upgrade sikit je lah, tak besar sangat, tak kecil sangat. So baru punya turbo RSF4. Senang lah jaga dia? Ke banyak PL kat, kena selalu kat on? Start engine jalan. Start engine jalan Macam hari tu event Terengganu tu, saya cakap kat wife, nak pergi Terengganu tak? Ada event KK. Jom. Cek minyak hitam, cek air. Start kereta, jalan. Alhamdulillah pergi balik tak ada masalah. Kereta ni paling senang lah. Tak ada masalah sangat. Start kereta, jalan. Event mana sampai. Dululah. Sekarang kurang sikit lah. Okay, faham. Nak test ke kereta ni?
Boleh juga nak belanja, tak adalah laju mana pun. Kira okey-okey je. Okey lah. Tak apa mungkin Sebab adik. buat kereta ni pun nak bagi belanja je. Orang cakap bawa santai, kancing. Orang tengok ambil gambar, Ya, ambil gambar. nampak. Kan? Tapi bila kita buat kereta, sesuatu kereta tu, kita bawa highway ke apa kan, orang yang maksudnya banyak juga Chinese, India, Melayu semua datang yang macam berumur-berumur sikit kan, siap angkat tangan. Oh, yang tu puas. Betul. Angkat tangan good apa semua kan. Yang tu kepuasan saya main kereta lah. Yelah. Nak lawan orang tak payah kot. Macam kita buat bagi cantik, dapat kepujian tu pun alhamdulillah syukur. Tak payahlah nak kita fight happy kan. lah tengok pagi turun daripada rumah, kita tengok start jalan. start jalan, lepas tu kereta belakang cun-cun semua kan. Ya. Alright. Okey. Boleh lah kita test sekejap. Boleh. Boleh Jom. naik sekejap lah. Jom. Alright. Belanja bunyi sikit. Sekali start je. Start jalan. Start jalan. Jom. Apa lagi yang nak buat dengan kereta ni? Itu je nak tanya. Kereta ni tengoklah dapat barang apa lagi yang boleh kita sumbat, kita sumbat. Dia takkan habis sebenarnya. Takkan habis. Kau ada je tangan gatal kau nak buat. Mesti ada je. Tak payah tunggu kawan-kawan racun. Kau mesti kalau kau betul-betul nak main kereta kan, dia mesti ada nampak lain. yang Walaupun kereta tu tak adalah buat untuk event tak. Cuma orang kata ada rezeki lebih kita buat. Ada rezeki lebih kita buat. Mungkin next time tukar seatbelt kot. Seatbelt. So kita dekat kawasan jalan yang kira orang cakap Jalan mati lah, jalan orang tak pakai banyak. So korang jangan salah sangka. Pergi henjuk je kan. dia rasa test kat sini lah. Pomen dah kata dah siap pergi ambil kereta, test kan. Kita dah habis lah. Kita dah habis dah. Jalan je dah habis. Jalan je dah habis. So tersilap jalan. Kita kena hitam balik ni. Oh ya ke? Tak terlajak. Patut nak masuk simpul tu. Nak ambil video 120 ni pasal. Kalau korang nak tahu lebih detail kan ada pasal kereta ni, mungkin ada yang info yang kita tak cerita, tapi korang nak tanya, korang boleh follow Coklat Angin lah. Follow Coklat Angin, Facebook semua samalah. Nanti hang reply dia orang Ya, insyaAllah. Kalau korang tanya. Kalau tak pegang spana, boleh reply. Kita pun bukan pegang handset selalu sangat pun. Betul. Yang mana tak balas komen tu, jangan terasa hati kan. Kan cakap dia ni sombong. Tak, kenal dulu baru tahu perangai macam mana. So, terima kasih kat Abang Olia juga. Kita ada lagi tu banyak nak review. Korang follow je GK. Follow. Mungkin last saya bagi Saga kot. Saga ada simpan last lah. Padahal saya tak review. Oi, rasa daripada 2017 tu. Ya. 17 asyik dapat ambil video luar je. Luar je. Tak bercakap kan. Tak bercakap. Lepas ni kita tapi last lah kan, kita simpan last lah. Kita simpan last tu. Ni episod banyak ni. Korang kena. Siapa nak masuk iklan masuk cepat. So, kita jumpa next episod lah. Ni baru kancil. Ada lagi banyak kereta. Ada banyak lagi kereta. Korang follow lah GK. Alright. So, Tekan loceng. Tekan loceng. Supaya episod tu boleh kita tengok. Yeah. Awal-awal. Lambat tinggal. Lambat. Okay. Okay. So kita jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.